Assalamualaikum dan selamat datang kepada satu lagi video panda pertama daripada Amazon Mai. Hari ini kita ada Nokia Lumia 900, iaitu peranti terkini Windows Phone 7 daripada Nokia. Peranti ini sebesar 4.3 inci. Skrinnya Super AMOLED Clear Black Display. Kamera 8 megapiksel dengan flash. Jika anda lihat peranti ini, ia mempunyai rekod yang sama dengan Nokia Lumia 800. Ini adalah perbezaan saiz. Ia masih menggunakan bahan polikarbonat. Bateri tidak boleh ditanggalkan. Unibody ya. Jadi kita tengok bahagian kanan, kita ada 3 butang utama, iaitu butang suara, butang kuasa dan juga kamera. Bahagian kiri tidak ada apa-apa. Bahagian bawah hanya ada speaker. Bahagian atas kita ada SIM card, USB dan juga headphone. Peranti ini diperkasakan oleh pemproses 1.4 GHz satu teras daripada keluarga Snapdragon. RAM sebanyak 512 MB. Dan berbeza dengan Lumia lain, ia mempunyai kamera hadapan sebesar 1.3 MP. Seperti Nokia Lumia 610 yang kami tunjukkan minggu lepas, ia juga menggunakan Windows Phone 7 7.5 iaitu Mango. Jadi yang perbezaan utamanya hanyalah pada segi RAM 512 berbeza dengan 256 yang ada pada 610. Ini bermakna keseluruhan aplikasi yang ada pada Windows Phone Market boleh digunakan tanpa masalah di atas telefon ini. Jadi telefon ini kami dah lakukan perbezaan keterangan skrin tadi ya. Jika dibandingkan dengan 800, so anda boleh lihat skrinnya jauh lebih terang dan lebih tajam. Oh ya, satu lagi yang penting ialah baterinya sebesar 1830 mAh, dan ini memastikan peranti ini boleh kekal perpanjangan sepanjang hari bila digunakan. Dan boleh lihat kelajuan mentatalnya smooth seperti dijangkakan dengan kebanyakan peranti Windows Phone 7. Jadi ini sahaja video untuk kali ini. Pandang pertama Nokia Lumia 900. Jika anda sukakan video ini, sila like. Jika anda mahukan video daripada Amazon My, sila langgani channel kami di YouTube. Saya Obafin. Jumpa lagi anda di waktu dan hari yang lain. Terima kasih.